5 tips membantu orang lain. Yang pertama, bertanyalah khabar pada kawan-kawan anda. Hai, apa khabar? Yang kedua, gunakan pertolongan jika anda boleh. Boleh saya bantu? Boleh saya tolong? Yang ketiga, tunjuk ajar. Apa yang saya boleh bantu, saya akan ajarkan kepada anda. Yang keempat, menolong dalam kerja rumah. Mak, apa yang Kina boleh bantu, Mak? Yang kelima, jangan malu untuk menghargai seseorang. Tahniah, anda memang terbaik.